Hai, Assalamualaikum guys. Welcome to Metro Channel. Bersama saya lagi Iko Hafiz. Okay, video ni adalah sambungan daripada aku unboxing dan review RK71. Aku boleh nampak kotak ni ada kat sini. Sweater pun masih sama. Ya, aku shoot satu malam. Sekarang ni dah pukul 4.58. So, pada yang belum tengok, kau kena tengok dulu video yang aku unboxing RK71, baru kau tengok video ni, okay? So, nak tahu apa yang aku buat sementara nak tunggu subuh ni, kita masuk intro dulu. Let's go. Banyak sangat diorang buat aku ni. Ikat dulu ajak. Aku rasa macam nak buat vlog pergi gunting rambut. Sebab dah lama tak buat pasal vlog ni. So nantilah, sebab KKM pun dah bagi balik kampus. Nanti kena balik sana, kena rambut pendek. Nanti aku gunting rambut. No! God, please, no! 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 So apa yang aku nak buat ialah aku nak custom aku punya keyboard ni. Kita cabut dia punya keycap, kita ganti keycap baru. Dia punya feature ni pun aku dah hafal. Sebab aku dah guna dalam 4-5 hari gitu. So keycap apa yang aku beli? Okay, first aku beli puding keycap. Dia bawah putih, atas tu hitam. So RGB dia akan lebih menyala. Okay, second keycap button PlayStation. Kau boleh nampak kan? Okay, dan last sekali keycap Pac-Man dengan hantu-hantu dia. Okay, dua ni sebenarnya aku dah beli awal. Kau boleh tengok di Shopee aku sebelum ni. Aku ada tunjuk benda ni. Aku ingatkan keyboard lama aku tu jenis mechanical switch. Aku cabut sekali, rupanya membrane. So macam macam mazir pula beli. Dah terbeli RK71. So alang kita pasang je. Kau tengok aku buat kerja ni sambil ada lagu. Okay, kita enjoy. Okay guys, so ni dah dia punya hasil. Kau boleh nampak kan, dia lebih menyelah. Lebih yalah, RGB dia tak terang sangat. So bila pakai pakai puding keycap ni, dia lagi menyelah lah, lebih nampak. Lepas tu tadi kan aku letak F1 sampai F12 tu kan. Aku rasa macam tak kena pula kan, sebab nombor-nombor ni kan ada simbol dia kan, tanda seru, hashtag semua tu. So aku perlukan nombor 1 hinggalah yang kalkulator ni equal dengan plus. So aku tukar yang tu lah. Just aku kena ingat lah nak tukar F1 tu dekat nombor 1 ni lah sampai F12. So tu je lah, tak ada apa-apa sangat pun. Bagi aku memang nice lah. Untuk dua lagi ni biar dulu, sebab aku nak tunjuk korang lah hasil semua puding keycap. Macam ni lah. Sekejap kita tukar warna. Ni gitu. Cantik lah siap. Ni apa, recycle dia pusing-pusing. Ni berkelip-kelip apa wave. Gitu. So ni rainy, apa hujan dia macam ke bawah gitu. Okey lah. Kalau kau nak beli puding KitKat ni, ada dekat description aku akan bagi. Dan harga dalam 30 lebih.
kalau jenis bagi plastik chain ni lah. Aku terpaksa suruh adik aku susun. Kalau aku buat seorang, lama bye, tak sembilan subuh nanti. Ok lah, so tu saja. Ok, untuk akhir video, aku akan tunjuk compare dia antara dengan biasa dengan puding KitKat. So, tu lah. See you next time. Bye bye.